Jalan ya. Bismillah. Makan roti dulu baru boleh. Udah. Makan roti dulu baru boleh makan ini. Sedikit aja, sedikit aja habis dikasih sama jajan. dulu. Adik happy tak naik train. Sampai pintu sana loh, Kak.
Saya tidak boleh. Oh, tidak tidur di sini ya, tidak boleh. Oh, tidur aja boleh. Oh iya. Wah, gini Kak, kalau di Kapal Selam di sini Kak. It's amazing. Tuh, ini apanya ini tuh? Bisa bubuk di sini ya. Ken, sama-sama. Ayo masuk, foto mama. Baik adik. Sini, satu hadap mama. Hadap mama. Bisa tak Ken? Nggak usah hadap mama aja. Aduh. Wah. Ayo sini hadap mama. Satu, dua. Lihat, lihat. Nggak boleh naik. Satu. Ini berasa sih. Apa? Kak, adik nyopin. Itu beneran.
Bersama